Sanada, Tempinau. Ha! Finally, we did it. Okay, ini merupakan perjalanan ke Mushy Hill. Still in progress, so to be continue. Okay, Lily. So laluan baru. Trail panjang. Kemarin masuk Mushy Hill, laluan hadapan maksudnya short punya trail. So hari ini jumpa long trailnya. Macam-macam mana, napas pun. So the best. Man, okay. Kawan-man. Yes, ada view laut. Ada view bandar. Oh. Dan boleh camping. Iya. Yeah. Iya. Yeah. Laluannya boleh tahan. Best. Super. Alhamdulillah. Terbaik, oh. Ya. Seperti kita nampak di sini, kita boleh nampak view yang tercantik ialah di sana ialah Menara Kayangan. Wow. Menara Kayangan. Gunung Silam ya. Cantik. Nampak lagi awan-awannya. Matahari terbenam akan di sebelah sana. Pas puncak. Enggak mau di puncak itu Gunung Silam. Allahu Akbar. Inilah setakat ini yang paling tinggi ya di sini. Oh, ini Datun Dada Bukit. Wow. Betul. Oke, sekarang view halo bandar lagi. Oke, jom. Kita ke arah ke sana ya. Baiklah di sini. Trail ini kita akan melalui kebun orang. Ya. Perfect trail. Ush, arah sana. Ada lagi hutan. Ada satu puncak yang akan dibuka trailnya. Saya rasa ini yang paling tinggi ya, setakat ini. Oh, atau ada lagi yang tinggi? Di bawah tuh SMK terusan. Iya. Kita boleh tengok di sini. Di bawah tuh hanyalah view bandar. Kampung Sepegaya ya. Ya. Cantik, right? Tengok tuh awan-awan dia lagi. Au. Oh, cantik. Sexy cloud. Ya, itu dia. Hikers kental yang setakat ini idol Bang Nafis, Bang Mantra dan Abang Dot Face. Nuah. Abang Seruling. Gete. So, seterusnya kita akan kemana lagi ya? Kita akan terus. Kami akan coba lah. Kami tembus ke hutan. Ini. Mushy Hill. Ke hutan dan tembus ke quarry. Oke. Oke. Jumpa lagi, bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.